Berkuat kuasa hari ini, Kementerian Kesihatan mengarahkan 71 tapak pembinaan sekitar Lembah Kelang yang menjadi sarang pembiakan Aedes tutup selama 2 minggu. Arahan penutupan tapak pembinaan itu berikutan lebih 24,000 kes denggi dilapor sehingga minggu ke-7 tahun ini berbanding 13,915 kes tempoh sama tahun lepas. Sedia untuk mengenakan denda, ambil tindakan mahkamah, termasuk arahan supaya kawasan itu ditutup buat sementara untuk 2 minggu sampai kita boleh nampak bahawa pihak kontraktor atau pihak pemaju sudah ambil tindakan untuk membasmikan tempat-tempat pembiakan di dalam kawasan itu. Beliau bercakap dalam sidang media selepas majlis ikrar derma organ di Putrajaya. Bagi tapak pembinaan yang terbiar, siasatan akan dilakukan untuk mencari pemilik tanah. Kawasan kilang juga diarah untuk berjaga-jaga bagi memastikan tiada berlaku penularan virus denggi. Dalam pada itu, kematian akibat denggi meningkat kepada 65 orang dalam tempoh hanya 2 bulan. Sukar mendapat kerjasama masyarakat dalam pelaksanaan fogging atau semburan kabus dalam rumah antara punca peningkatan kes maut itu. Setakat semalam, 24,603 kes denggi dicatat di seluruh negara berbanding tempoh sama tahun lalu iaitu 16,933 kes. Kita dah ada hampir 3,000 pasukan kombi. Tak di seluruh Malaysia. Kita tubuh pasukan ini tujuan dia untuk hal denggi inilah. Ya. Mereka jaga kebersihan, buat ceramah, ya, bagi nasihat, pergi jumpa tentang rumah semua. kita perhatikan mana-mana kawasan kombi yang aktif, denggi menurun di situ. Kawasan yang tak ada kombi ataupun yang tak aktif, dia kes denggi tinggi. 4 lokasi wabak denggi iaitu Petaling, Hulu Langat, Gombak dan Kelang diberi tumpuan utama yang telah mencatat lebih 14,000 kes sejak Januari lepas.